Kerajaan mengambil berat pandangan setengah pihak bahawa pendapatan isi rumah RM13,000 sebulan tidak sepatutnya termasuk dalam golongan T15. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata, kerajaan secara prinsip bersetuju nilai itu perlu dikaji agar bersesuaian dengan realiti semasa. PKM nafi kerajaan Malaysia ada mengeluarkan sebarang kenyataan berhubung lagu popular bertajuk APT, nyanyian Rose Blackpink dan Bruno Mars seperti dakwaan sebuah artikel diterbitkan portal hiburan Korea Boo. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadilah Yusof berkata pembangunan stesen pengecas kenderaan elektrik EV akan diperhebat bagi menyokong hasrat kerajaan menjadikan EV sebagai kenderaan rasmi semasa kepengerusian ASEAN 2025. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.